Mau nung parcel bi, berkepo, paso, ayo tolong mau. Sila sa tarpakti. O naman kayo maraulong nunik. At puro mangulim po na. Susi pakai nak wah mana tu taruh tu mana tu bayon nak kepen aku pakai ni harus pakai ni alin mo. Wah mana aku ada cara nak sana taruh tu nak pakai ni. Tuk ngani ni pun non ni tuk kenai dulu nak bayon. Saya mati mak, tak buru mereka nyalai. Jadi nak nyalai. Aku bodo leh, apa nak kita rasa tahu nak kita termurung dah, nak kita kurasa pe. Thank you.
Boh. Empokku. Leh. Oh, udah empok gini. Gue ringsan di bebas pas kompetisi ai, di bebas habis kutusi. Isi apa ini leh? Aduh mbak benilai. Coba, kalau udah mau mimpok kun Gipit kut wai, bangga sih gipit udah. Ah, salah kutuh halo. Nau pakin lo gile. Pas nama lagi milai terpurung, bereng bangun himpun nilai buat kupake. HP panas himpuni. Gimana ya wai itu sih, asal gak ditahin naro aku. Aku bereng lain hari tiki deh mami, ubat hidup pelai. Asal gabi turu panasin lagi, alai di rumah kanak bantu sila setor mengeri teh atau nong tarbo tu nong narak kuih dulu. Ayo tu mama, ikan obat ikan penurut panas sol mari. Mulu nong panas lebih, bagai po, paso. Ayo tu mama. Ya mon, action. Action. Kalau nak action pihak pun so ni nak kita pergi, ok? Action. Eh, isi memang pihak kutu lah. Pindah mana sudah mengalami siapa. Kerana masih lalu sudah datang buah kita tadi dari buah yang dulu ngayang. Iya, kan? Ok? Lalu sudah nasi nunggu. Hai, kan ibu situ nak. Action. Isi apa ni leh? Empat puluh. Lebih. Ini minum kalau kalau dia sihat tak tipu. Tak perlu tak nak. Perlu pakai gugu kalau kita tutupi ada buiku. Kalau harus sosong ni pe. Bila. Okay. Okay. Action. Mereka tuat tau. Mereka tuat tau. Action. Bukan main mulai. Action. Bagus ya gini berda. Mana sih? Ia pasal udah mau mungkin pokok. Ia pasal bila mutu pas kamu. Ia pasal udah mau mungkin pokok. Bagus ya gini berda. Ah salah aku tuh. Okay. Standby. Action. Eh tu mau. Ia kan ubat ini penurun panas tu jual mana orang tu handphone. Mulai handphone panas sih pakai ho. Paso, nung si pakai baju si pergi po. Auto hiak ko. Buruk. Oh ngajar kami dah. Okay. Action.